guna tabular. Benda ni sebenarnya lagi simple, lagi cepat dapat jawapan when it comes to soalan yang macam ni. Okay. So we have integral of x squared ex. Okay. Yang bahagian tepi tu saya tunjuklah kat situ. Because we have to use by part. Okay. Cerita dia jadi panjang sebab kita akan kena buat by part dua kali. By part sekali je dia tak boleh settle. So jalan kerja je kalau kita nak guna by part using formula. Yang ni guna formula eh. Jalan kerja dia akan sepanjang itulah. Okay. So kita boleh guna second option. Kita guna tabular method. Okay. So for tabular, first step dia sama. Sama macam tadi. We have to decide which one is U, which one is DV. Dia tak berbeza yang kat situ. Okay. Saya highlight first one, x squared. That is polynomial. And then second one, kita ada exponent. That is exponential function. So based on arrangement of law pad, polynomial muncul dulu tadi kan? So that would be our U. So U is x squared. DV would be dx. Okay. Next, kita start construct a table. Table kita kena nama pun tabular method. So kita nak letak table lah kat situ. Tak perlu differentiate dengan integrate dulu. Kita terus start buat table. Okay. So our table consists of three different column. Dia memang tiga column je. Okay. Column number one is sign. Column number two, we would put our U. U yang kita pilih tadi. And column number three would be DV. Okay. So kita start with column U dulu. So U just now is X squared kan? Saya pakai kali lain. X squared. So next, kita akan start differentiate this until we get zero. Awak differentiate sampai jumpa kosong. So x squared, if we differentiate, we get 2x. Dia turun bawah lah. So 2x differentiate, we get 2. And then last one, differentiate 2, we get 0. Then berhentilah di situ. Stop. Okay. Next, kita nak settlekan for column DV pula. For DV, DV tadi kita dah choose. Kita punya DV is EX. Now, this one we have to integrate sampai awak dapat sama rho dengan kosong tadi. So, sampai tiga kali lah kena integrate. So, EX we get, yang ni kes dia kebetulan senang. Integrate EX, kita dapat EX balik. Integrate lagi sekali, dapat jawapan sama balik. Integrate last, dapat jawapan sama balik. So, berhenti sebab dah sama level dengan zero, dah sama rho. Okay, last one we want to complete our sign. So, untuk sign, they just put alternate between plus and minus, start with plus. Sentiasa start with positif. So dia akan jadi, sekejap saya pakai pen tebal sikit. So dia akan jadi positif, negatif, positif, negatif. Dia sentiasa macam itulah. Dia memang sentiasa selang-seli alternate tapi mesti start dengan positif. Jangan start dengan negatif lah, nanti jawapan salah. Okay. Sampai sini, okay. Alright, now kita nak start letak arrow. Okay. Between sign, pergi ke U, dia pergi arrow tu ke sebelah je. Ha, ni darah on sebelah. Okay. Between U, go to DV, kita akan turun diagonally. So, dia akan turun diagonal bahasa Melayu apa ya? Perpenjuru eh. Tapi yang melintang kat situ, dia turun seerong lah senang cerita. Macam saya buat arrow tu. Alright. Now kita nak tulis jawapan akhir. Alright. So tulis jawapan akhir, kita ikut arrow kita. So this would be equal to, start dengan first one eh. Saya cuba highlight lah. So x times, dia darab. Okay. Akan darab dengan x squared. Ikut arrow. Akan darabkan dengan exponent. So that's the first term. X squared e to the power of x. Okay, next kita turun ke bawah pula. Saya cuba pakai colour lain. Okay, so second row kita ada negative times 2x times e to the power of x. So that would be our second term. So dia minus
2x ex. Okay. And then turun lagi. Pergi next one. So we have plus 2 ex. So plus 2 ex. And then last tu negatif, dia darabkan dengan kosong dah, tak payah tengok lah. Dia cukup di situ kan, sebab negatif dah kosong, kosong, kosong habis dah terus berhenti. So last step, package, ingat jawapan akhir, oh sorry, kita kena letak plus C. Siaplah kita punya tabular. Kalau awak check jawapan saya yang tabular tu dengan jawapan formula kat sebelah tu, sama kan? Exactly the same jawapan akhir dia. So itulah beza dia. Jawapan akhir kita tetap sama, cuma kita tak payah nak buat formula tu, yang integration by part guna formula tu dua kali. Okay. Cuma satu je kelemahan dia tadi saya cakap, U, untuk senang, U must be polynomial. U must be polynomial. Kalau U kita bukan polynomial, kita jangan pakailah tabular method ni, dia jadi complicated. Okay, next one. Kita ada x squared sin 2x dx. Ini pun samalah. Kalau awak nak buat pakai by part formula, tak ada masalah. Cuma awak akan kena buat formula tu dua kali baru boleh settle, which is time consuming. Easier if we choose tabular, sebab kita dah nampak dah U is polynomial. Okay, so kat sini terus nampak U kita is x squared. Saya tak highlight satu-satu. Dv now will be sin 2x dx. Okay, so start construct our table consists of three different column. First column would be sin, second column is u, last column is dv. And then substitute our term. Okay, start with u first. So we have x squared. Ingat tadi, untuk u kita akan differentiate until we get 0. So x squared differentiate, we get 2x. Differentiate to x, we get 2. And last one, differentiate to, we get 0. Then stop. Okay. Next one, we have to integrate dv. So our dv now would be sin 2x. Okay. Yang ni dia tak sesenang eksponen tadi. Kena hati-hati sikit. So, saya tarik ke tepi dulu. Sebab dia tak adalah nampak terus ngek. Untuk trigo, kita mesti integrate dua peringkat. First, integrate trigo function je. So, integrate sign kita dapat negative cos. Jangan lupa kita mesti divide kan? So, divide by derivative of our function. So, dia akan jadi over 2. So, itulah yang jadi kita punya. So, negative cos 2x over 2. Okay, next kita nak integrate pula benda tu lagi sekali. Yang tau kiralah sendiri, saya tak nak tunjuk. Integrate cos kita akan dapat, sorry, negative cos integrate, we get negative sign. So negative sign 2x over 4. And then last one, integrate negative sign, kita akan dapat cos 2x over 8. Itu saya kira terus je. Kalau awak tak pasti, awak buat jalan kerja kat tepi lah. And then last part, we have to compute our sign. Start with positive, jangan salah. Plus, minus, plus, minus. Okay, and then kita start buat arrow. Sign pergi U, arrow pergi orang sebelah je. U pergi DU, turun diagonal eh. Turun serong, jangan turun tegak. Nanti salah. Okay, and then kita dah boleh start tulis jawapan. So this would be equal to, start dengan first tu, plus x squared negative. So we get negative x squared cos 2x over 2. And then turun bawah, second sign, negative darab 2x darab negative. So we get positive. Plus 2x sin 2x over 4. And then last one, plus times 2 times cos. So kita akan dapat plus 2 cos 2x over 8 plus C. Okay. Dah siap, jangan lupalah your final answer always in simplest form. Ini belum simplest form because we have constant yang awak boleh simplify kat situ kan. Alamak, tak muat. Yep, saya tulis jugalah. So finally, apa yang boleh simplify kena simplify. So we get negative half
x squared cos 2x. Untuk yang second term, kita boleh cancel out 2 tu. So we get half sin 2x. Oh, tertinggal x, minta maaf. Half x sin 2x. For the third term pun sama, kita boleh cancel out 2. So we get plus 1 over 4 cos 2x. Plus c. Siaplah kita punya integration by part using tabular method. Kalau rasa nak cuba pakai formula boleh. Ha, awak cubalah. Nanti akan dapat jawapan exactly the same. Dia tak ada masalah pun kat situ. Okay.